أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala petang ni kita dapat bersama-sama lagi dalam uh, sesi pembacaan uh, kitab Riyadhus Solihin dan juga beberapa ibrah uh, ataupun pengajaran eh pengajaran penting sedikit-sedikit uh, yang semampu kita lakukan uh, dalam sesi kita yang uh, tak panjang ini iaitu 30 minit insya-Allah. Jadi insya-Allah uh, hari ni kita akan bersama-sama uh, di dalam hadis yang ke-30 uh, kali yang ketiga Masya Allah kan kita hadis ni agak panjang sikit jadi hadis ni kita namakan sebagai hadis Ghulam dan juga rahib setengah orang menamakan dia sebagai raja tukang sihir dan juga rahib ataupun raja budak dan tukang sihir dan macam-macam lah tapi uh, ada uh, kita katakan ada uh, empat watak utama dalam cerita ni yang diceritakan oleh Nabi SAW dalam hadisnya yang agak panjang ini. hadis ini diriwayatkan oleh Suhaib dan kita tengok bahawa uh, kita kata dia agak panjang dan kita ada watak utama adalah raja, yang kedua ni adalah tukang sihir, kemudian yang ketiganya adalah al gulam dan juga yang keempat adalah uh, al-rahib. Kemudian ada juga orang menambah lagi jalisul malik eh iaitu orang yang menjadi uh, kita kata orang kanan eh ataupun orang-orang yang bersama dengan uh, raja sentiasa kan yang telah asalnya buta tapi kemudiannya telah dicelikkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala setelah dido'a doa uh, oleh uh, budak tersebut. Jadi insyaallah kita sama-sama melihat kepada sambungan uh, yang akan kita baca pada petang ini insyaallah. Kemudian kita sampai ke uh, sekarang ni cerita dia ya, uh, bahawa raja ni telah membunuh yang pertama sekali membunuh rahib. Kemudian yang keduanya telah membunuh Jalisul Sul Malik. Uh, Uh, apa ni orang yang rapat dengan istana orang yang dapat dengan raja uh, dibunuh kerana dia tidak mahu uh, kembali kepada menyembah raja tu menganggap raja tu sebagai Tuhan dan sebagainya uh, dan kemudian budak ini tinggallah budak ini sekarang ni Rahid telah dibunuh dan bunuh dengan cara yang sangat-sangat menakutkan yang sebagaimana kita baca uh, dalam sesi lepas dan kemudian budak ini tidak dibunuh dengan cara yang sama tetapi budak ini dibuat-buat satu lakonan seolah-olahnya budak ini uh, jatuh daripada bukit tetapi akhirnya budak ni selamat. Ah bukannya jatuh daripada bukit tapi bukit bergegar dan semua tentera-tentera ataupun polis-polis ataupun orang-orang raja ni jatuh. Dia saja yang selamat. Jadi kemudian selepas daripada tu raja ni buat satu lagi lakonan, nak menunjukkan seolah-olahnya budak ni mati, lemas, dibawa ke laut untuk dicampakkan ke dalam laut. Tiba-tiba semua perahu ataupun kapal ataupun bot tu yang dinaiki tu tenggelam. tapi yang selamat ni budak ni. Allah Taala selamatkan budak ni. Jadi budak ni balik jadi sekarang ni ceritanya ialah kita sampai kepada uh, budak ni akhirnya berceritakan kepada raja. Uh, jadi dia beritahu, wahai raja, kau tak akan mungkin dapat bunuh aku. Melainkan dengan satu cara saja. Jadi dia pun ceritakanlah kepada dia. Bagaimanakah cara dia? Caranya ialah dengan kau ambil anak panah daripada rumah aku. Daripada sarangnya dan kau nak ambil. kemudian letakkan di busu aku, ikatkan aku pada pokok kurma. Kemudian kau panah aku. Tapi dengan syarat. Tengok panahnya adalah panah aku. Kemudian syaratnya ialah syarat kau mesti baca, wahai raja, dengan suara yang nyaring, sebelum dengan suara yang kuat, setelah dikumpulkan semua orang, eh, dengan syarat dikumpulkan semua orang negeri itu, di atas satu sa'id, so sa'id so di mana satu padang yang luas yang boleh di, uh, di apa ni, di, didatangi, uh, dihadiri oleh semua orang daripada negeri itu supaya orang tengok dan kemudian kau baca dengan suara kuat. Suara kuat ni supaya orang semua dengar bahawa, apa ni, uh, dengan bacaan dia apa, iaitu kita baca sebelum daripada ni, yaitu bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Tuhan budak ini. Jadi akhirnya kau panah aku. Jadi sekarang ni summakul kita sampai kepada situ sekarang eh insyaallah pada hari ini iaitu summakul. Kemudian hendaklah kamu katakan cerita budak ni kepada raja. Kul bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Tuhan budak ini. Mana bukan Tuhan kami. Ah ha, sebab raja tak percaya. Raja tak percaya bahawa apa ni Uh, apa ni kita katakan uh, Allah ni Tuhan ha, dia percaya bahawa dia lah Tuhan jadi summar kata budak ni kemudian panahlah aku fa innaka iza fa'alta zalika qataltani kalau kamu buat macam tu kata budak ni kepada raja ni fa'al tazalik qatal kamu akan dapat bunuh aku kemudian fajama'an nas jadi raja tersebut Uh, Menurutlah perintah budak tu... Sebab dalam otak dia... Dalam pemikiran raja... Pada masa tersebut... ialah Dia nak bunuh budak ni je... Budak ni memang tak boleh... <coughs> tak boleh apa ni... Tak boleh Tak boleh... Tak boleh pakai dah ni... Ha, budak ni kan... Walaupun pandai sihir banyak... Tapi... Dia telah mengajak kepada satu benda... Yang memang bercanggah dengan akidah... Yang dia nak ajar... Kepada... Rakyat negeri tu... Iaitu... Dialah Tuhan... Fajar Ma'anas... Jadi raja pun mengumpulkan manusia... Fi sa'idin wahidin Di atas satu padang yang luas wasalabahu ala jiz'in lalu diikatlah budak tu pada jiz'in jiz'in tu iaitu batang pokok kurma sebab eh? batang pokok kurma summa akhadha sahman min kinanati kemudian tu diambilah satu anak panah ha anak panah daripada daripada tempat sarang anak panah kinanah tu makna sarang anak panah summa wada'a sahma fi kabidil qausi lepastu diletakkan anak panah tu di tengah-tengah busurnya macam tu eh maknanya kemudian summa qala lalu raja pun berkata dia kata bismillahirrahmanirrahim. Tengok raja pun terpaksa sebut bismillah dengan nama Tuhan budak ini dengan nama Allah Tuhan budaknya rabbil gulam Tuhan budak ini, bukan Tuhan aku dia kata. Lalu maknanya uh, dengan suara kuatlah sebagaimana dia minta dia ikut saja raja ni kan. <coughs> raja raja ni tak tak apa ni yang penting dalam dalam pemikiran ini, dia nak bunuh uh, budak ni. romah. lalu dia pun panah. Eh. Fawaqas fi sudrihi. Lalu panah itu terkenalah kepada sudri. Sudri ni ialah iaitu di antara mata dan juga telinga ni. Itu kata ulama kata kan. Ha iaitu di antara mata dan telinga ni itu sudri tengah-tengah ni maknanya. Kena sini anak panah tu maknanya kena di sini. Masuk di sini. Jadi fawadaa yadahu fi sudrihi. Jadi dia ikat tapi tangan dia tak ikat. Ha diikat budak tu tapi tangan dia tak ikat ni. Eh? Jadi maknanya panah tu lalu budak tu telah mengangkat tangan dia dan dia pegang fi sudrihi fa wada'ahu fi sudrihi dipegang dia maknanya tepat kena tu lepas tu famata budak tu pun mati faqalan nas tiba-tiba berkatalah orang ramai pada masa tu orang ramai maknanya semua orang yang melihat tu apa orang melihat sekarang ni anak panah anak panah budak kemudian mesti baca bismillah, bismillahirabbil dengan nama Tuhan budak ni kemudian apa lagi maknanya orang semua hadir semua kan jadi nak menunjukkan sekarang apa ni? Secara tidak langsungnya bahawa nak mengatakan bahawa raja ini tak mampu nak bunuh budak ni. Melainkan dengan cara sebut nama Tuhan budak ni juga. Maknanya secara automatiknya ialah apa? Tuhan budak ni lebih power daripada raja. Kalau Tuhan budak ni lebih power daripada raja, maknanya Tuhan tu lebih betul. Tuhan budak ni lebih betul daripada raja ni. Maknanya raja ni tak ada power. Itu sebenarnya <coughs> yang nak ditunjukkan oleh budak ini kepada semua rakyat. Semua orang negeri tu. Jadi apa yang terjadi? Faqalan nasu berkatalah orang ramai pada masa itu bila melihat perkara ini berlaku. Amanna bi rabbil Mereka berkata kami beriman dengan Tuhan budak ni. Tengok kita tak tahu kan. Maknanya mereka ni tak tahu apa, tak tahu apa. Mereka ni tak tahu sangatlah kan. Tuhan budak ni apa benda apa benda apa lagi. Tapi yang penting sekarang ialah telah berpusinglah arah tu kan. Arah pegangan mereka. Asalnya percaya kepada Raja sebagai Tuhan sekarang ni beralihlah kepada bahawa raja ni tidak ada kuasa yang berkuasa ialah Tuhan budak ni. Itu saja. Eh, budak tu tak sempat lagi nak, nak ceramah nak cerita nak bercerita panjang-panjang tak sempat lah tengok dia pun dah mati kan macam mana nak cerita lagi itu sahaja kan amanna bi rabbil ulam kata orang ramai kami beriman dengan Tuhan budak ini fa utiya al malik fa lahu lalu orang ni pengawal-pengawal raja ni kan ketua-ketua apa ni orang-orang raja ni pun datanglah kepada raja ni kepada al malik ni fa lahu lalu dikatakan kepada raja ini ara'aita ma kunta tahzar Qad wallahi nazala bika hazruk. Kata ni, ketua orang-orang raja ni, dia kata kata araita. Kamu tengok tak dia kata apa yang telah berlaku? Ma kunta tahzan, e, apa yang kamu takuti? Sekarang ni apa yang raja tu takut? Raja tu takut ialah orang ramai ni tak percaya lagi kepada dia. Orang percaya kepada Tuhan budak ni ataupun lain daripada dia. Qad wallahi. Ah ha, dia bersumpah tu kan, bukanlah maknanya demi Allah tu maknanya kan, tapi maknanya ialah dia bersumpah maksudnya. Kan? Jadi dia pun kata qad wallahi demi Allah kata baru sumpah nazala bika hazru. Apa yang kamu takuti tuanku? Ah ha, gitulah katakan contoh kan kalau buat kalau cakap bahasa Melayu eh. Apa yang kamu takuti tuanku telah berlaku nazala bika. Qad amana nas itu yang dia takut tu. Orang semua dah beriman dah, orang semua dah percaya dah kepada budak ni. Tengok kan. Maknanya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dengan sedikit perkara saja, dengan sedikit pengorbanan saja orang telah percaya kepada budak ini. Fa'amar bil ukhdud. Lalu raja ni pun marah lah kan. Dia pun marah lepas tu dia suruh uh, apa ni menggali ukhdud. Ha uh, ni yang, yang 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 apa ni kita baca dalam surah Al-Buruj ni. dalam Al-Quran tu, uh, dalam Juz Amma, insyaAllah kan, uh, tuan-tuan, puan-puan semua, insyaAllah kan, uh, yang ada bersama pada hari ini ataupun bila-bila pun, insyaAllah, boleh cek uh, dalam surah Al-Ukhdu, kan, insyaAllah. Dalam surah Al-Ukhdu tu ada diceritakan tentang peristiwa ini secara ringkasnya. Tapi hadis ni menceritakan secara lebih panjang lagi. Jadi fa'amara bil ukhdud. Lalu dia pun suruh gali. Ukhdud ni ialah iaitu macam longkang tapi besar. Ha gitu. Mana longkang-longkang besar macam parit-parit besar eh. Ha parit-parit besar longkang-longkang besar. Bi afwahi sikak di muka-muka. Afwah ni maknanya mulut maknanya. Asikat ni jalan. Maknanya di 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 depan-depan jalanlah, permulaan jalan, jalan nak masuk sini dia buat satu satu apa ni ukhdud. Di jalan sana buat ukhdud. sana buat ukhdud. banyak banyak ukhdud-ukhdud situ kan. Iaitu tujuan dia apa? Jadi dia kata ialah fakhuddat wa wa udrima fi hanniran. Jadi fakhuddat lalu dinyalakan wa udrim fakhuddat maknanya di di minta uh, entah, maaf ni maknanya di di gali eh uh, di gali lubang-lubang tu wa udrim lepas tu dinyalakan fiha an anniran nyalakan api dalam tu maknanya letaklah kayu api apa pun semua kan jadi api pun menyala dalam tu. Wa qala kata Malik kata raja tu man lam yarji'an dinihi faqimuhu fiha. Siapa apa maknanya buat, buat macam kita katakan macam maknanya, road block lah ni kan ha, block kan tak ada tapi zaman tu mana ada road, road kan ha, tapi jalan-jalan biasa lah tempat laluan manusia jadi maknanya dia buat, buat tahanan buat tahan di situ tahan siapa yang siapa yang lalu di situ kemudian tahan siap, kamu ni ikut Tuhan budak itu ke ataupun kamu beriman dengan raja itulah dia kata mana lam yarji'an dinihi siapa yang tak nak murtad mana tadi dia kira macam murtad tu jadi kira macam ikut agama budak ni lah percaya kepada Tuhan tu kira murtad daripada ayah dia. Jadi maknanya dia nak kembalikan semula. Jadi dia kata malam ya rujian dinihi siapa yang tak kembali semula kepada agama asal dia iaitu mempertuhankan raja tu faqhimuhu fiha campakkan dalam dalam yang yang apa ni gali, -gali parik, parik tadi tu. parik parit yang dinyalakan api tadi tu. Maknanya matilah. Tak boleh naik lah, Api dalam tu kalau dicampur orang dalam tu mati dalam tu. Aukilah ataupun dikatakan kilalahu iqtahim ataupun katakan kepada dia terjun ha, sama ada terjun ataupun dicampak sama lah sama jatuh tu. jadi maka apa lagi lah dilaksanakan lah ha, maka perkara tu dilaksanakan fafa'alu ha, jadi dibuat lah jadi heboh lah ha, dikatakan pada masa tu dikatakan eh ha, dikatakan dalam kisah ni setengah ulama' menyebutkan ialah dia dilakukan oleh seorang raja daripada apa ni apa ni dipanggil Empire Hamir pada masa tu yang namanya ialah Zunwas Zunwas Kat, dikatakan ha, jadi dia ni, ni memang memang merintah di Najran ha, dan kalau kita tengok sebagai mana saya sebut sebelum daripada ni kalau tengok dalam apa ni Najran Najran ni yang iaitu terletak di antara Yaman dengan Arab Saudi tapi dalam Arab Saudi lagi di tu lembah yang cantik lah situ kan ada airnya ada tasiknya ada pokok ada macam-macam lah kan tanaman-tanaman yang subur situ ada macam-macam Ah ha, situ kan. ada bukit ada ha. jadi di situ masih ada lagi sampai sekarang ni dikatakan itu Ashab, ashabul ukhdud eh. tempat yang dipanggil ashabul ukhdud dinamillah orang-orang yang dicampakkan ke dalam uh, apa ni uh, uh, kita kata apa dekat ni uh, apa ni parit-parit parit-parit uh, api tadi tu. Jadi lah dan dikatakan lebih kurang 20,000 pada masa tu dikatakan oleh ahli sejarah Islam wallahu alam bisawab tu bukanlah satu apa ni uh, apa yang disebutkan oleh ulama eh saya nakal fafa'lu hatta ja'at imra'atun ha tiba-tiba sampailah kepada satu peristiwa iaitu uh, ja'at imra'atun datanglah seorang perempuan namanya seorang perempuan wa ma'aha sabiyyun laha dan dia tu ada bersama dengan dia tu dia bawa anak dia anak yang kecilan eh ha di dalam dokongan dia fataqa asad jadi bila dia ni sampai ke situ Disuruh murtad ni dia pun takut eh makna gemetar hati dia sebab apa? Ha, dikatakan bahawa dia takut sayang kepada anak dia ni. Dia tak apa mati tapi anak dia ni dia sedih kan. Anak dia ni tak tahu apa kan. Maknanya nanti kena bunuh ada termatilah dua-dua kan. Jadi fataqa asad, jadi dia pun rasa takut antaqa fiha untuk dijatuhkan dalam tu, untuk dihumbankan dalam dalam uh, parit tadi tu. Faqala lahal gulam, tiba-tiba tiba-tiba ha, gulam tadi tu budak tadi tu budak yang kecil tadi budak yang kecil yang sobi tadi tu dalam apa ni baby dalam dalam kandungan dia tu faqolal lahal gulam bercakap kepada mak dia tu ya Ummah dia kata tengoklah bunyi suara. Jadi inilah di antara uh, apa ni yang disebutkan di dalam hadis-hadis ataupun dalam ayat yang mana budak bercakap. Ha, antaranya ialah Nabi Isa alaihi salam dan antaranya ialah budak ini. Dan ada satu lagi dia kata adalah beberapa cerita lain lagi kan takpe uh, tak apa insyaAllah kan tuan-tuan uh, perempuan-perempuan -tuan, tuan -tuan, semua insyaAllah boleh cari ha, insyaAllah kan jadi antaranya ialah budak ni yang disebutkan dalam hadis ni yang kita baca sekarang ni Ya Ummah dia kata wahai ibu isbiri bersabarlah wahai ibu fa innaki alal haqqi kerana sesungguhnya engkau wahai ibu alal haqqi di atas kebenaran hadis surah wahai muslim jadi habis hadis tu setakat tu saja eh maknanya habis tiba-tiba habis hadis eh tapi yang penting sini ialah uh, apa dia iaitu perkataan uh, yang disebutkan oleh uh, apa ni uh, oleh budak itu kepada ibu dia dia kata apa isbiri jadi oleh kerana itulah hadis ini diletakkan oleh Imam Nawawi di dalam uh, bab ini iaitu bab sabar iaitu apa nak mengatakan bahawa seseorang itu hendaklah sabar kata kan ha sabar di atas menegakkan kebenaran makna bersabar di atas kebenaran walaupun mungkin terpaksa di mati jadi di atas lagi kita tengok tadi kan banyak cerita-cerita Cerita-cerita tentang apa ni Rahibnya yang mati dibunuh tetap juga bersabar kan Sekejap saja kan Sekejap saja dia mati dibunuh dah Dipotong dah dari mati Dia mati terus masuk syurga kan Insya Allah kan tak ada masalah Kemudian tu tak ada Jalisul sul malik juga Dia mati sekejap je mati yang sakit mungkinlah sakit Misalnya kata uh, tak kira tak tahu lah kan berapa kan berapa minit dan sebagainya kan Dia kena seksa mungkin kena seksa daripada awal lagi sakit-sakit-sakit-sakit Kemudian bila dibunuh mati habis tak ada lagi orang yang dah mati habis kan? walaupun kita tengok mayat dia tu disiap-siap mayat dia dibuat macam mana pun kan tapi bila dah mati dia tak rasa apa-apa lagi dia dah habis kan? dia buat ada di syurga kan gitu kan ha, jadi uh, apa ni begitulah juga gulam ini di panah ni jadi hadis ini uh, diriwayatkan oleh muslim eh? saya sebutkan sebelum daripada ni bahawa hadis ini diriwayatkan oleh ramai para ulama-ulama hadis termasuklah Imam Tirmizi termasuklah lain-lain lagi jadi Imam Tanmizi ataupun uh, dalam riwayat-riwayat lain disebutkan. Ada disebutkan iaitu kisah di zaman Sayyidina Umar uh, pernah berlaku banjir di Najran. Eh, orang Najran selepas daripada itu, Alhamdulillah kan, selepas daripada mereka ni Kristian, lepas daripada zaman Nabi di Madinah ni, mereka telah datang ke Madinah dan kemudian mereka selepas itu masuk Islam. Alhamdulillah Najran sebab itu menjadi Islam lah. Ha, jadi, di zaman Sayyidina Umar, dikatakan bahawa banjir berlaku di Najran ni lalu menghanyutkan uh, mengalihkan beberapa apa ni tanah-tanah dan juga di sana tiba-tiba mereka terjumpa tiba-tiba terbuka selepas daripada hanyut tanah-tanah ni kan dan tiba-tiba terbuka keluarlah satu mayat eh ha, selepas daripada air mengalirkan tanah-tanah kan satu mayat seorang budak yang mana pada masa tu tangan dia masih ada lagi pada tangan di sini tangan dia masih lagi duduk di sini ha, dan luka masih mengalir lagi pada masa tu darah masih keluar lagi daripada tu kan jadi mereka itu diceritakan uh, oleh ulama-ulama uh, hadis ulama-ulama sirah uh, berlaku di zaman Sayyidina Umar dan mereka merasakan bahawa itulah sebenarnya budak yang telah diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ni iaitu dia meletakkan tangan dia yang mana terkena panah di sini dan kemudian dia mati. Ha, dan kemudian dia tanam dan dijumpai mayat di situ kan. Kemudian dia tanam kembali lah mayat tu kan. Jadi hadis ini uh, di oleh Muslim. Uh, jadi hadis ini pengajaran dia kepada kita semua ialah apa? iaitu pentingnya kita ni ni kena bersungguh-sungguh kena sanggup untuk buat apa saja demi untuk menegakkan Islam jadi tengokkan budak tu kan budak tu dia tak lari ha, walaupun orang semua mati walaupun tentera raja semua mati di atas bukit walaupun tentera raja mati di dalam laut dia tetap juga kembali kerana apa? kerana misi dia belum tercapai misi dia apa? misi dia lah nak Islam kan nak beri faham kepada orang seluruh negeri tu negeri Najran lah kita katakan supaya Islam selagi mana mereka tak Islam dia tak akan dia tak akan lari dia akan pergi juga dan dia akan berusaha sehinggalah walaupun dia terpaksa mati jadi maknanya kalaulah budak ni sanggup mati kerana apa kerana nak menjadikan eh orang sedar jadi kita pada hari ini sepatutnya adalah malu kepada budak ini kan kerana apa kita mempunyai macam-macam kehebatan kalau budak ni mempunyai apa kehebatan dia ialah kesihir kan ilmu sihir dia boleh mengubah orang tapi dia gunakan ilmu untuk mengubah orang tu tu untuk mengubah tu menyihir dan sebagainya, sebagainya lah kita katakan kan yang dia belajar tu kan dan juga menggunakan kehebatan dia ha, menggunakan orang semua tahu kehebatan dia ni hebat dia gini-gini kan kemasyhuran dia tu dia gunakan untuk apa untuk Islam untuk sebarkan Islam dia gunakan ilmu dia untuk sebarkan Islam dia gunakan nyawa dia untuk sebarkan Islam dan dia tak nak mati mati sia-sia mati tapi orang tak berubah tak biar mati orang berubah itulah yang sepatutnya kita belajar ha, daripada uh, budak ini ha, jadi insyaAllah selepas daripada itu Imam Nawawi ada menyebutkan beberapa makna perkataan eh, iaitu seperti disebut zirwah ha, zirwatu zirwah ataupun zurwah ha, dia boleh baca dua kan zirwah ataupun zurwah iaitu maknanya atas bukit yang disebutkan cerita ni wahua bi kasri zal bi zal maknanya zi maknanya al mu'jamah mu'jamah tu maknanya ada titik eh, sebab orang zaman dulu ni dia tak ada titik ha, jadi sebab tu dia disebut azal mu'jamah mu'jamah tu maknanya ada titik bertitik Ha gitu kan. Kalau sebab kalau zal tak ada titik nama dia dal. Ha gitu. Wa dammuha dammu tu maknanya baca zurwah. Ha gitu. Wal kurkur bi dammil qafaini. Makna kurkur bukan bukan baca dengan qurkur ke kor, bukan kurkur -kur, gitu eh. Ha itu Nau'un minas sufun sejenis daripada perahu makna kurkur tu wasaidu huna ila ardul barizah iaitu tanah yang lapang tanah yang terbuka al-ukhdud an asyukuk as fil ardi asyukuk as makna belahan-belahan pada bumi kan nah di seperti sungai yang kecil maknanya parit lah kita kata kan wa udrim maknanya awqadu dinyalakan wa kafaat wa ai iaitu perahu tadi perahu tadi kafaat dalam hadis kata iaitu maksudnya ingkolabat terbalik maknanya taqa asad maknanya ialah tawakkafat wajabunat ha, iaitu takut rasa takut uh, mak tu tadi tu jadi Alhamdulillah kita telah habis hadis yang ke-30 Alhamdulillah dan insyaAllah kita akan cuba baca eh uh, sedikit daripada hadis 31 eh moga-moga Allah SWT taala akan mudahkan kita insyaallah kita ada ada dalam kuat 9, 9 minit lagi insyaallah moga-moga kita dapat sampailah hadis ni hadis ini diriwayatkan oleh Anas jadi kita telah ceritakan tentang Anas hari itu tentang sikit Anas uh, Anas radhiyallahu anhu Anas bin Malik eh Anas bin Malik ayah dia tak Islam eh mak dia Ummu Sulaim eh jadi dia ni uh, meriwayatkan dia kata qala dia berkata marron nabi sallallahu alaihi wasallam bimraatin. Ha, dia, nabi sekali tu pernah melalui bimraatin inda qabrin sedang menangis. Eh. Ada seorang perempuan sedang menangis inda qabrin di satu kubur. Ha, dikatakan dalam riwayat lain bahawa kubur tu ialah kubur anak dia. Anak dia baru mati. Jadi dia sedihlah. Ha gitu. Jadi dia menangis tabki. Faqalat takillah wasbiri. Kata nabi sallallahu alaihi wasallam kata pada perempuan tu Bersabarlah bertakwalah pada Allah wasbili kata ulama kenapa nabi menegur dia kerana dia menangis tu dalam keadaan suara dia yang tinggi makna menangis kalau menangis-menangis sedih-sedih biasa tak mengapa tapi nabi ni tegur dia kenapa kerana dia menangis dengan dan menyebab, membuat benda-benda yang tak patutlah dibuat oleh seorang perempuan di atas kubur ha, sebab itulah nabi tegur dia itaqillah ha, kalau sekadar duduk sedih gitu kan Nabi tak larang ikutnya tak salah benda tu tak salah kan jadi Nabi larang kerana perkara dia melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak sepatutnya dilakukan oleh seorang perempuan uh, apa ni ketika kematian sesiapa kan wasbiri sabarlah Nabi kata faqadat ilaika anni tengok dia kata kan dia tak tengok Nabi tu dia, dia bila orang tegur je dia kata ilaika anni jauh daripada aku ha, itu bahasa Arabnya ilaika anni ni ha, apa dia kata fa'inna kalam tusab bimusibati jauhan sibuk ha, macam tu lah kalau kita sekarang kan apa kau sibuk-sibuk? Ah ha, itu kan. Fa innaka kata kau tak kena macam aku kena. Fa innaka lam tusab bi musibati. Aku yang kena, kau bukan kena. Jauh-jauh jauh. Ah jauh, -jauh. Ha, serabut dia macam marahlah kan. Walam ta'rifu. Ah ha, kata Anas, dia kata perempuan tu tak tahu yang tengok dia tu lah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqilalah lalu ada lah orang beritahu kepada perempuan tu innahun nabi. Ah ha, dia kata, eh Makcik lah kita kata, makcik tak tu Nabi yang tegur tu ha? Ha, jadi dia pun terkejut lah kan dah dalam keadaan emosional dalam keadaan sedih dalam keadaan apa dalam keadaan mengamuk-ngamuk kan tiba-tiba ada orang tegur ha, tak boleh dia maknanya tah, seolah macam tak berapa betul lah sikit kan ha, jadi bila dah orang beritahu Nabi baru terkejut dia jadi dia pun fa'atat baban Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dia pun mendatangi pintu Nabi maknanya pergi ke rumah Nabi lah ha, dia pun pergi falam tajid indahu bawabin ha, pada masa tu dia kata pada zaman tu ha, nabi ni tak ada falam tajid makna tidak didapati indahu pada nabi tu pada rumah nabi bawabin bawabin makna penjaga pintu maknanya ha, kalau sekarang ni di negeri mesir ada ha, ada apa ni kan dipanggil bawab bawab ni maknanya ialah orang yang jaga pintu bangunan biasanya ha, ada pengawal lah kita katakan ha. tapi rumah Nabi pada masa tu dia kata tidak ada tidak ada apa, tidak ada penjaga pintu tu. Tidak ada bawabin. Jadi maknanya bila tak ada bawabin, dia boleh pergi jumpa lah Nabi kan. Ah ha, faqalat. Ha, lalu dia pun berjumpa dengan Nabi. Dan dia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam a'rifka dia kata. Minta maaf lah. Ha gitulah macam seorang ni kan. Minta maaflah ya Rasulullah, aku tak kenang kau. Ha tak di tu, aku emosional. Ha gitulah. Faqalah kata Nabi, apa kata Nabi? Nabi kata innamas sabru. Ha, ini konsep dia. Ha, konsep yang dia diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat dia. Apa dia? Yang innamas sabru. Sesungguhnya sabar ni, sabar ni in sadmatil ula. Ketika sadmah al ula. Sadmah ni makna ketika mula-mula terkena tu. Terkena benda-benda yang ha, kita tak mengejutkan yang sepatutnya kau sabar. Tapi kau dah lama dah, kalau dah 10 tahun, sabar buat apa? kan maknanya kan bila uh, anak kau mati ha, uh, dia dah 10 tahun tu kenapa sedih lagi sedih lagi ni anak kau mati oh uh, dia menangis lagi tak lah kan biasanya tak lah yang pertama-tama tu ketika kena tu ha, uh, kalau kita aksiden masa kena aksiden tu boleh sabar tak kita kalau tak boleh sabar ha, uh, itu maknanya kita tak dengar tu kan ha. Uh, itu kita kata in the sodmatil ula eh. in the ula jadi sekarang ni kita kata sini waf, uh, apa ni hadis ini ha, uh, diriwayatkan oleh Uh, Bukhari dan juga Muslim muttafaqun alaih muttafaqun alaih maknanya Bukhari dan juga Muslim sepakat padanya maksudnya eh, itu kan eh. jadi kemudian uh, ada satu riwayat daripada Muslim uh, cuma hadis ni banyak riwayat kan yang yang muttafaqun alaih yang tak ala ta tadi yang kita baca tadi dalam satu nas pula dalam yang diriwayatkan oleh Muslim dia kata macam mana ha, dia kata wa fi riwayatil Muslim tabki ala sabiyyin laha perempuan tadi tu dia tu menangis ala sobi lah kerana apa anak dia baru mati mana anak dia anak sobi anak budak kecil lah kan eh? Ha, baby kecil kan baby anak damik ha, punah cakap ha, jadi dia menangis kerana anak damiknya yang mati jadi kesimpulan daripada hadis ni ha, kita sekarang dah habis hadis yang ke 31 ha, kita sekarang nak masuk kepada hadis 32 jadi kesimpulan yang kita belajar sini daripada hadis 31 ni ialah apa iaitu ha, iaitu bahawa yang dikatakan sabar ni ialah ketika mula-mula terkena musibah terkena apa-apa tu yang sepatutnya sabar kalau dah lama tak, orang oh, tak bagi sabar lah tak perlu sabar-sabar lah kan eh ha, tak, jadi maknanya Nabi SAW tu nak cerita tu konsep jadi Alhamdulillah kan kita tengok kan apa yang berlaku pada para sahabat ni sebenarnya kan kita tak boleh nak kita kata kutuk lah apalah perempuan ni apa nak kan? tak kan banyak benda-benda yang kita katakan bahawa takdir Allah Subhanahu Wa Taala menentukan menjadikan perkara-perkara ni berlaku pada sahabat. Setengah sahabat tu buat perkara yang tak patut buat. Setengah patut, setengah buat macam ni. Bahkan ada setengah sahabat tu berzina. Ada kan sahabat berzina kan? Dia bersahabat, dia kata seperti macam seperti ramai media kan. Ada yang berzina lalu dia direjam. Lalu Nabi kata apa? Iaitu Nabi kata aku sudah melihat dia dalam syurga. Dia telah bertaubat taubat ni sangat besar, sangat hebat sehingga kalau dibahagikan kepada 70 orang ahli Madinah ni cukup untuk mereka taubat ni sangat hebat jadi maknanya sinilah Allah Ta'ala menjadikan mereka ni kadang-kadang berdosa ha, tetapi mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi jamin bahawa dia taubat telah diterima dan dia masuk syurga walaupun dia mati kena rejam jadi begitulah juga eh kita tengok perempuan-perempuan macam ni kan yang berlaku kan jadi dia hanya memberi kepada kita pengajaran eh? kalau tak ada perempuan yang berlaku macam ni maka bagaimana kita nak dapat kata-kata Nabi tadi ni yaitu apa innamas sabru in the sadmatil ula. Jadi alhamdulillah, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada kita menggaitkan kita dengan Al-Quran pada waktu pagi pukul 6.15 pagi eh dan juga dengan hadis pada pukul 5.30 petang. Alhamdulillah setiap hari jumpa lagi. Ha, dengan al-Quran setiap muka surat dan juga dengan hadis sama ada satu ataupun dua hadis ataupun tiga hadis berdasarkan kepada anda, daripada kitab riyadhus salihin. Jadi kalau sahabat-sahabat ada aa, boleh mendapatkan aa, kitab ni kitab riyadhus salihin sangat bagus kan. Tak dapat secara ah uh, hard copy, cari dalam bentuk soft copy insya-Allah ada banyak. Aa, dalam internet banyak sangat kan. Ah soft copy kepada kitab ni kan. Dan kalau ada Um, kalau ada buku boleh tanda kan? tanda sikit pengajaran sikit-sikit kan faham apa yang tak faham tu dan insyaAllah kalau siapa-siapa ada pertanyaan boleh tanya insyaAllah boleh tuliskan di dalam uh, tu kita dan bagi ataupun dari kepada whatsapp saya insyaAllah aku lukau Kauli wa astagfirullahalazim li walakum bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh